ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز ولا تهنوا في ابتغاء القوم ان تكونوا تالمون فانهم يالمون كما تالمون wa tarjuna minallahi ma la yarjun Jangan kamu merasa lemah dan kamu hilang semangat ketika kamu menghadapi musuh-musuh kamu Jika kamu berada di dalam keadaan yang berduka cita mereka juga berada di dalam keadaan yang berduka cita. Jika kamu berada di dalam keadaan yang menderita sakit, maka mereka juga mengalami sebagaimana kamu sakit. Cuma kamu mengharapkan Allah sedangkan mereka tidak mengharapkan Allah Subhanahu wa taala. Yang saya kasihi al-fadil saudara pengerusi majlis Ustaz Abdul Samad yang berbahagia sahabat saya Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man selaku Timbalan Presiden Parti Islam Semalaysia yang diraikan Datuk Seri Hamzah Zainuddin Setiausaha Agung Perikatan Nasional Yang amat berhormat Datuk Seri Sanusi Selaku Pengarah Pilihan Raya Perikatan Nasional Pusat Dan seluruh sah pimpinan PAS Pimpinan Bersatu Pimpinan Perikatan Nasional Semoga diberikan rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada malam ini kita berada di bumi Sik dekat dengan Sungai Pau yaitu kampung kelahiran Datuk Seri Sanusi yang merupakan orang yang dikendaki wanted oleh BMX dan juga rakan-rakan yang semua waktu dengannya Kerana Sanusi hari ini sudah menjadi satu zikir maksurat Di mana-mana saja mereka akan sebut Sehinggakan ada dari kalangan mereka Bangun pagi, gosok gigi, suluh cermin, nampak Sanusi Inilah dia manusia yang dilahirkan di bumi Sik. Dan juga bumi Sik juga baru dua 3 hari ini sudah menjadi destinasi pelancong. <silence> saya pun cemuru juga. <silence> pasal kampung saya pun banyak juga rumah bangalore mu ingat komang ke kampung ko pasal kampung saya ni cakap macam si dan juga kampung Datuk Syamsah. Si orang larut kami ni saya sebut kaukes geng-geng pokok -pok petani jadi sudah menjadi satu fenomena yang disebut tadi saya berada di hospital tadi ada urusan di kolampo tadi jumpa seorang anak muda dia kata ni ustaz dereh ya ustaz Reh. Ha, ni saya nak balik mengundi ambil cuti dah kata ambil cuti nak nak cuti nak undi YB Sanusi ha buah-buah macam ni orang tak mahu dengar sangat ha yang lah benda-benda yang menyakitkan hati dari kalangan musuh-musuh PAS dan juga Perikatan Nasional. Mereka nak buat macam-macam untuk memastikan supaya Perikatan Nasional ini tidak memperolehi kejayaan yang cermelang di dalam untuk memikirkan bagaimana untuk rakyat ini Kita fikirkan untuk diangkat kedudukan mereka Kerana pemimpin ini ialah Zain Ya nasa Pemimpin ini ialah Merupakan khadam kepada rakyat atau manusia Sebab tu tuan-tuan tengok Datuk Sri Sanusi Dia bekerja sebagai seorang menteri besar dengan juga anggota-anggota eskonya. -anggota bekerja memikirkan macam mana untuk nak mengangkat taraf kehidupan rakyat. Ketika kami menjadi menteri, kita membincangkan masalah rakyat Ketika Perikatan Nasional menjadi kerajaan, berlaku tiga krisis di Malaysia. Krisis yang pertama ialah krisis ekonomi itu biasa. Yang kedua krisis politik itu juga biasa. Yang ketiga krisis kesihatan krisis kesihatan ni tak pernah berlaku di seluruh dunia tidak ada to ataupun tidak ada term of reference tidak ada negara-negara negeri -negara -negara yang untuk kita rojong bagaimana menghadapi tentang suasana covid pada ketika itu tetapi alhamdulillah kepimpinan perikatan nasional waktu itu Terutama yang dipimpin oleh Tan Sri Mahidin Yassin ketika itu. Maka berjaya untuk nak memberikan rakyat dalam keadaan kehidupan yang agak selesa. Dengan bantuan-bantuan insentif yang diberikan. Bantuan perniagaan, bantuan kepada peniaga-peniaga kecil itu diberikan Ketika berlaku krisis kesihatan nasib baiklah Allah taala berlakunya pertukaran kerajaan perikatan nasional waktu itu daripada pakatan harapan cuba bayangkan kalau berlakunya krisis kesihatan berlakunya covid pada ketika itu pakatan harapan yang memerintah tak tahulah mungkin orang sikit hanya boleh RM30. RM30 dia lebih bagi. Oleh kerana mereka asyik sebut negara bankrap, duit tak ada, negara bankrap, duit tak ada. Itulah ratik mereka ketika mereka memerintah 22 bulan dahulu. Sebab tu tuan-tuan, apabila sebagai seorang pemimpin, dia kena fikir macam mana kehidupan rakyat ini mereka perlu untuk atasi. Kerana esko dibayar gaji, allowance. Kami menteri dibayar allowance. Menteri besar dibayar allowance. Tugas kami ialah nak memikirkan bagaimana untuk nak menyenangkan rakyat. Kita sebagai Fasilitator Sebagai pemudah rakyat, pemudah cara, bukan untuk nak memayahkan rakyat. Ini yang kita fikirkan. Tetapi kerajaan yang ada pada hari ini kita tengok. Sudah hilang. Orang kata apa? Kompas dihidup. Saya ni ada... Jumpa dengan seorang bekas pegawai tinggi kerajaan di Putrajaya. Dia baru pencin. Dia kata lega Datuk pencin. Pasal apa? Hari ini punya kerajaan. Tak ada wawasan, tak ada apa hala tuju. Kuang-kuangnya zaman Tun Dr. Mahathir, marah tak marah pun dia ada juga wawasan 2020. Betul tak? Capai tak capai soal lain. Tapi dalam otak orang ingat ada 20-20. Kemudian wawasan kemakmuran negara pun sama ada. Kalau kita pergi Saudi, kita tengok turun dekat airport, kita tengok dah vision 20-30. 2030. Hak yang kerajaan PMX hak ini wawasan apa? Wawasan atau wahwas? Tak ada. Lah madani itu slogan. Tak ada benda. Yang dia ada ni kita tengok. Tak tahu lah apa benda yang dia buat. Maka sebab itu tuan-tuan yang saya hormati sekalian. Sepatutnya mereka mesti memikirkan apa untuk rakyat dapat. Dia kena tumpu tapi walau bagaimanapun hari ini dia telah selamat. Dia sepatutnya bermula dengan baik tapi bermula dengan tak elok. Bermula dengan tak elok. Apa maksud bermula tak elok? Apabila dia dilantik sebagai Perdana Menteri dan dia memegang jawatan sebagai Menteri Kewangan, itu permulaan yang tak baiklah. Pasal sudah kontra dengan apa yang dia perjuangkan selama ini. Yang duk hentam dia pebalun Datuk Sinajib Najib Tun Razak saya masih ingat lagi waktu itu. Ketika saya menjadi ahli parlimen waktu itu, kesian waktu itu. Walaupun kami waktu itu berada di blok pemangkang, kita lihat Datuk Sinajib Najib dihina macam-macam kerana memegang jawatan sebagai Perdana Menteri dan juga sebagai Menteri Kewangan Karena mereka anggap ini merupakan punca-punca segala-galanya. Berlakunya kebobrokan, berlakunya ketirisan, berlakunya rasuah. Punca apabila Perdana Menteri yang juga Menteri Keuangan. Ini manifesto mereka. Tiba-tiba apabila mereka pegang jawatan ini. Mereka tak tunaikan. Mereka tak kotakan apa yang mereka buat. Akhirnya rakyat hari ini sudah hilang keyakinan. Begitu juga mereka tak ada rasuah. Ah, rasuah ni istilah-istilah yang disebutlah. Rasuah, tata kelola, kesenjangan. Wawenang, apa lagi? Ha? ha? Ah, ah, apa? cerakin. Mereka tahu kuasa tidak ada. Lebih-lebih lagi ketika PRU yang lepas baru ni Pakatan Harapan hanya mendapat sokongan 11% saja dari kalangan orang Melayu. 11%. Manakala Perikatan Nasional 54%. AMNO Barisan Nasional pula mendapat 33%. Itu 33% ketika No Anwar, no, no DAP. Ha, nah, sekarang, mereka duduk satu rakit. Satu rakit malu kawan-kawan. UMNO -kawan. kot belasik ni nak bertanding dengan Datuk Sina Sanusi pun saya dapat tahu kawan saya juga. Ha. Nak bertanding. Kesian dia bang. Bila dia sebutkan Allah nampak jangan usah. Tandik bila kata. Haan. Ha. Ha. Tuan-tuan, ini di antara orang-orang yang kita dapat tengok, mereka sudah hilang jati diri. Sebab itu hari ini, nak pesan kepada kawan-kawan kita, dia kalah dengan UMNO, banyaknya. UMNO, ke belakang-belakang. Depan-depan ini kita tengok tahu dah, ini semua muka-muka sokong Perikatan Nasional ujung-ujung belakang. Datuk Siamzah kenal lah, kawan-kawan dia lama-lama. Rakan-rakan, kawan-kawan di kalangan UMNO, tuan-tuan boleh sokong UMNO hari ini. BN hari ini. Syarat, mereka mesti buat clearance dulu. Satu berkenaan dengan apakah pandangan pendirian UMNO Zahid hari ini. Apabila mereka berkawan dengan DAP, Hal yang berhubung kait dengan deklarasi setapak 1967 yang mengatakan usaha mereka tidak ada lagi soal bumi putera dan bukan bumi putera. Hari ini kita nak tahu wakil daripada AMNO, orang AMNO mesti tanya pimpinan AMNO, apakah penerian pimpinan AMNO terhadap deklarasi setapak 1967? Apakah AMNO setuju soal tak ada bumi putera lagi dan bukan bumi putera lagi? Yang kedua Pimpinan UMNO mesti membuat penjelasan Berkenaan dengan kenyataan Daripada Timbalan Ketua Menteri Pulau Pinang P. Ramasami, daripada DAP Yang mengatakan bahawasanya Penjawat awam ni satu bebanan Kepada kerajaan Kerana banyak dianggotai oleh orang-orang Melayu Kena buat penjelasan dulu. Yang ketiga, pemimpin Amnon mesti membuat penjelasan berkenaan dengan pendirian di AP, hal yang berhubung kait dengan UEC. Sijil yang dikeluarkan oleh sekolah-sekolah persediaan China yang tidak mengguna silbus ataupun mata pelajaran yang ada hubung kait dengan negara kita. Kenapa tak penjelasan? Kena minta penjelasan. Yang keempat, pimpinan AMNO adakah merestui dengan ucapan Tony Poa yang mengatakan bahawasanya gabungan barisan ini merupakan barisan korap rasuah dalam keadaan mereka duduk dalam kerajaan macam ni bersama-sama begitu. Jadi, pimpin-pimpin AMNO kena buat penjelasan kepada kawan-kawan. AMNO -kawan. kot belah jeneri, AMNO kot belah belantik, AMNO kot belah belah pendang so, sebut pendang dah. <tuh> jadi sebab tu tuan-tuan saya ceramah di sik ni kena sebut sik dah lah pendang lah <tuh> jadi tuan-tuan ini perkara yang kena ingat banyak lagi senarai-senarai yang perlu kalau pemimpin amno tak boleh jawab benda ni marilah bersama-sama untuk dengan perikatan nasional untuk kita memastikan walaupun ini pilihan raya negeri di peringkat negeri Kedah Tetapi sebenarnya satu referendum Satu daripada bantahan kita untuk kita melihat Bahawasanya kita menolak kepimpinan perikatan per, Kepimpinan Pakatan Harapan dan juga PMX Untuk menjadi Perdana Menteri Sujuh tak sujuh? Sujuh suju tak sujuh? Sujuh tak sujuh? Kita tak minta tuan-tuan untuk pergi berlarak di jalan raya. Kita tak minta tuan-tuan untuk pergi berlarak. Untuk berlarak dekat datang merdeka. Yang kita mintanya ialah. Pada 12 hari bulan nanti. Ayuh. Ajak anak-anak kita di Kuala Lumpur. Di Johor. Di Pulau Pinang. Di Perak. Balik. Untuk balik mengundi. Untuk memastikan supaya. Kita memberikan keputusan. 36 di Kedah nanti insya Allah Boleh tak boleh? Maka sebab tu apabila tuan-tuan kata semua boleh dengan ini saya melancarkan kutipan drama. Minta kepada semua di kalangan petugas-petugas jumpa untuk nak kita dapatkan sumbangan daripada yang hadir pada hari ini. Insya-Allah tuan-tuan dulu orang-orang Sikh ni ...waktu zaman reformasi dulu... ...motong getah, sari simpan lima rupang. Habang nak tambang, bah... ...pergi buat demonstrasi. Betul Syiham Zah... ...dulu kami buat buah ni dulu... ...simpun duit, sari... ...sari lima rupang. Nak buat tambang, nak pergi demonstrasi... ...dekat dengan Dataran Merdeka nak bela reformasi. Lepas tu menyesal pula. Ha? Ha, kami dulu kena kan? Duk kena dulu... Aduh ha, kenapa uh, gas medih mata tapi syukur waktu tu penyakit resdung hilang. Tak hilang apa bila kena gas medih mata tu ya Allah. Ha, saya ingat bersih dua atau lompat pagar tinggi tau. Oh. pagar tinggi. Penek kata hak yang hari biasa tak lepas tapi luar tabiin lepas. Ha, lepas hari tu bila ini apabila lari daripada FRU ketika di Ligan ketika bersih lalu. Dari tuan-tuan yang saya hormati sekalian, insya-Allah Tuan-tuan semua boleh jangan berhenti. Hak tukang pungut jangan bergerak selagi dia tak bagi. Jadi akhirnya marilah sama-sama kita mendengarkan lagi amanat yang akan disampaikan oleh pimpinan tertinggi kita. Insya-Allah aqul qawli hadza wa astaqbulu azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.